Hi guys, Assalamualaikum. Hari ini, Kak nak sharekan satu lagi resepi mudah air jagung bikin ketakih gitu. Memang betul-betul sedap dan tidak hanya rasa pewarna semata-mata. Memang puas hati kalau dapat minum cuaca panas ni. Ni bahan-bahannya ya. Kita perlukan cordial perisa jagung, cordial perisa sirap, jagung, boleh pakai jagung fresh ataupun jagung dalam tin macam ni, susu pekat manis, susu cair, aiskrim vanila dan juga air secukupnya. Okey, mula-mula sekali kita nak blenderkan semua bahan-bahan, iaitu mula-mula kita masukkan cordial jagung agak-agaklah dalam dua sudu macam tu. Lepas tu kita masukkan sedikit pewarna merah tu ataupun sirap rose tu. Lepas tu masukkan dua sudu jagung. Kemudian masukkan susu cair. Masukkan juga lebih kurang dua sudu besar susu pekat manis. Okey, last sekali bolehlah kita masukkan ais. Kita blenderkan semua bahan-bahan ni sampailah ais tu hancur dan juga sebati semuanya. Bolehlah hidangkan dalam cawan ataupun gelas. Kalau korang nak air batu tu lebih sikit kan, bolehlah tambahkan lagi air batu ketul macam ni. Bolehlah tuangkan yang kita blender tadi tu. Tuang banyak-banyak. Lepas tu bolehlah isikan aiskrim vanila ataupun aiskrim jagung pun boleh juga. Akhir sekali bolehlah kita taburkan dengan jagung sebutir-sebutir macam ni. Letak banyak-banyak atas tu. Dah siap. Bolehlah hidangkan. Air jagung bikin ketagih gitu. Memang sedap, rasanya pekat memikat. Confirm ketagih. Selamat mencuba. Suka tak dengan video kali ini? Kalau suka, cepat-cepat tekan like, subscribe dan komen. Nantikan banyak lagi resipi dari kami. Bye!